好，今天在这儿给。好几，公话一千不六人，那个还录个电话，我们飞起来个。好几，整个的把嘛整嘛整开了，那把钱不差不六人。好几，康他们个在那个。我去看一下嘞，我在哪？好，回家了给。我去看一下嘞，我在哪？电视不打没呢？不打在这儿给。Mari tata ke dia dia mari mengoslo gaya eh mari ki flavor mari ki flavor ya onam ni mesti kayak gua chicken flavor wah ni gaya tadi sik macam tu ga yang macam tak ti macam tak apa lah selo ni kan bong wai bong mode chicken flavor ya udah ni Jadi, ada menjelaya, menjelak pergi ke luar negeri, luar negeri, dia, boleh macam buat jelah ni. Jika, kita usah nak orang ngari, kita ni kaki, kaki tak ada di, boleh kaki ni macam ni. Tapi macam kaki tak ada na, boleh macam ni macam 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 Selain ini, ada video jeep. Tempat selain ini. Kau muka macam ayam betul. Apa nak? Kau muka tu kau tu ayam macam ni. Jadi muka
ไม่อยากจะหรอกแกไม่เอาท่าบาไปเนี่ยต้องคุยเนี่ยชวนกันได้ไหมนะไม่จะขยำหับจะมาเนี่ย Dek si dibeling sawah ni, mana kalau sawah ni, itu ko, macam ni jangan tenggelap, bawa tu, bawa sendirian. Tapi kumpa kukar tu kong dah de, si dah macam ni ya mati betul tu, kaman betul cacar dem. Jik macam ni jangan tenggelap. Juga si cara yang si bosan lagi, mana dia alih alih pembungkai ya, kawaii pun mulai, mana si gede si gede matang ya, bos lagi ya, si gede matang ni dah kawaii kongba luai ya.